Hey guys, good morning guys, welcome back to Sherlock. It's me, Saviors. Apa yang ngeli, ini baru di atri yang gua nih. Orang aja kayak ini dong, nama di atri yang gua nih. Nah ini session, nama di atri yang gua nih. Ada merek kanu rik, baru nela, ada 10th certificate, SLC certificate bangga nela ke adik itu pun. Pindah ada, baru deh cuti karang ini, atri ngode gitu. Patri le yang nih, yang ini kancir yang bawa nih. Apa merek video ikut up. Trainer ngin, hotel leti, food agak HD, negara dia boleh nari leh ambil leh, orang kau boleh leh ada titik anak guys, ada pun no ada titik anak guys. Nama kan lo juga ambil leh negara orang tu end school leh. Angin nama lo school leh kerja, school leh kerja pergi jadi jadi tension berdiri yang time ni ambil sampan mana nari leh. Kanu itu sekolah itu betul mana tertinggi mana ada patinan tu yang aku tertinggi mottam beli nara mottam beli. Orang ini nara kanu reti ada boleh dengan nama kuis. Entah mana guys pandai beli nara pandai beli. Nama orang ini last cuti kerjanya di sari tu mana ikan guys. Entah mana barang yang tak. Anjir. Dandang jumbo circus. Kali pasang itu je sembi ni circus yang nama ni ikut guys. Kurang tu school pula nak ambil ni. Dah, beri beri. Dia. Hari, baca mulai ni dah school pun dia. Baru, dah. Pertama, kita kurang kita gundi. Hari. Dengan apa je kita gundi kena ni. Pena, ada pagar yang malam, video yang malam, nanti di sambo announce ini ni. Tapi ni, balai ceri video matra ni, terkini ni, adikum, orang ni cerita macam ni lah. Apa tu ni, korang agak sedih kan lah. Tapi ni, ceri video ni terkini ada katai. Beri ceri video kiri rendi. Apa ni, aku ni aku kira kira ni, aku ikan di sini. Yeah.
ബെൽബട്ടം കൂടി എനേബിൾ ചെയ്താൽ എല്ലാ പുതിയ പുതിയ വീഡിയോസും നിങ്ങൾ ഉൾപ്പെടപ്പെടാറുണ്ട് ഗൈസ്. അപ്പോൾ അടുത്ത വീഡിയോ കാണുന്നത് ടാ ബൈ.